Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengisytiharkan Kapal Mewah Equanimity milik dua anak syarikat One Malaysia Development Berhad, One MDB dan secara tidak langsung juga Milik Kerajaan Malaysia sekaligus berhak untuk menjual kapal mewah itu. Ini selepas pemilik berdaftarnya gagal hadir di mahkamah untuk menuntut kapal mewah berkenaan siang tadi. Peguam yang mewakili Kerajaan Malaysia, One MDB dan dua yang lain, Sitpal Selvaratnam berkata keputusan dibuat di kamar oleh Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Khadijah Idris. Menurutnya, mahkamah hari ini mengisytiharkan dua anak syarikat One MDB iaitu One MDB Energy Holdings Limited dan One MDB Global Investment Limited sebagai pemilik sah kapal mewah itu yang juga secara tidak langsung bermaksud ia adalah milik Kerajaan Malaysia. Justru itu, kapal mewah tersebut boleh dijual tanpa sebarang sekatan undang-undang. 7 Ogos lalu, kapal Equanimity selamat berlabuh di Pelabuhan Kelang selepas diserahkan oleh pihak berkuasa Indonesia. Kapal mewah itu dipercayai sebahagian daripada aset yang dibeli menggunakan dana One MDB.